Salam sejahtera dan selamat malam. Terlebih dahulu, saya ingin mengambil kesempatan ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada PAS Pahang kerana memberi peluang kepada saya untuk memberi sepatah dua kata di sini. Sebenarnya pada hari ini, saya berasa amat bangga dan syukur kerana pada malam ini, saya dapat berahli sama di satu pentas bersama seorang tokoh politik, seorang menteri besar yang berjiwa rakyat, iaitu Tuan Guru Datuk Nik Aziz. Jadi, Tuan Guru, kalau malam ni saya silap berucap, saya harap Tuan Guru boleh tunjuk ajar. Tuan-tuan, keputusan pilihan raya yang ke-12 telah pun menunjukkan bahawa rakyat di Malaysia dah bosan dengan tipu hela Barisan Nasional, betul tak? Tetapi Barisan Nasional masih menganggap mereka mempunyai sokongan daripada rakyat. Selain daripada pilihan raya yang ke-12, ya, yang saya tidak boleh lupa, iaitu di Kuala Terengganu, kita dari Pakatan Rakyat berjaya menanam Barisan Nasional di Laut Cina Selatan. Selepas itu, di Bukit Gantang pula, kita tanam mereka sekali lagi di Selat Melaka. Betul tak? Jadi itulah kuasa rakyat. Itulah kuasa yang diberikan kepada Pakatan Rakyat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kini masa berubah sudah sampai. Bukan sahaja rakyat mahu berubah, Barisan Nasional juga hari-hari kata mereka nak berubah. Bagaimana mereka nak berubah? Jadi apa yang saya dapat perhatikan, ya, baru-baru ini dari media, ya, dari media masa, pemimpin Barisan Nasional, ya, khasnya kita punya Najib Atan Buya. Beberapa kali dia dah berkata pintu Barisan Nasional adalah terbuka. Mereka rela bekerjasama dengan Pakatan Rakyat untuk membentuk kerajaan perpaduan, betul tak? Saya rasa Najib Atan Tuya ini dia pemimpi lah. Sekarang dia kata dia nak bekerjasama dengan Pakatan Rakyat. Tapi bagaimana dengan dahulu? Dahulu DAP, PKR, PAS, kita tiga-tiga parti ini kita kalah hebat. Kita susah, kita payah. Siapa yang memberi kesimpati kepada kita? Rakyat yang cekap, rakyat yang cerdik, tetapi bukanlah Barisan Nasional, produk. Sekarang Barisan Nasional mereka tak takut kepada Pakatan Rakyat. Jadi mereka, ya, secara terbuka berkata mereka rela bekerjasama dengan Pakatan Rakyat. Dan di sini saya dari DAP, kita mengumumkan kita akan menolak dan membantah segala cadangan dan segala tawaran yang diberikan oleh Barisan Nasional.